Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu saya kenalkan diri saya. Nama saya Amar, selaku manager dan juga pengarah bagi video-video yang akan diviralkan di Rima Production di bawah tim PMR06. So hari ini kita berada di Sungai Isap, Kuantan, Pahang, iaitu restoran, warung Kak Mastura nasi goreng sardin. Wah, terbaik katanya. InsyaAllah bagi mereka kata yang nak makan nasi goreng boleh sampai sini. So hari ini adalah opening to Rima Production, yang di mana saya nak memperkenalkan kru-kru Rima Production. Apa itu Rima Production? So sebelum tu saya kenalkan kru saya, iaitu terutamanya CEO atau Big Boss kita. Hai, saya B06, PMR06. Hai, Assalamualaikum, saya Faiz. Hai, saya Rita. Hai, saya Ina. Dan juga juru gambar saya selaku multimedia saya. Okay, Assalamualaikum, saya Afizah. Alright. Okay, apa yang kita buat video ni, kita cuma nak memperkenalkan apa itu Rima Production dan juga apa sebenarnya tawaran pada kami. Terima kasih juga kepada penaja utama kami, iaitu B2R, iaitu Tuan Syafiq. Terima kasih Tuan Syafiq. InsyaAllah kami akan buat yang terbaik untuk B2R dan juga masyarakat-masyarakat setempat. Okay, bagi menerangkan lebih lanjut tentang apa itu Rima Production dan tim kami, saya serahkan kepada CEO kita, iaitu Cik Rik. Okay, jadi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kasih daripada saya kepada para penonton yang bakal menonton video pengenalan kita pada hari ini. Okay, kita pergi kepada kita punya fokus tugasan. Sebenarnya tim Rima Production iaitu PMR06 adalah penggerak, yang di mana kita sebagai syarikat konsultan yang menggerakkan syarikat-syarikat klien kita, di mana mereka ingin memperkenalkan dia punya syarikat mereka kepada masyarakat yang lain pada lain, selain pada TV, radio, surat khabar dan alat-alat lain. Jadi melalui Rima Production ni, kita akan buat satu video di mana video tu akan memperketengahkan apa yang kita jalankan untuk kita punya syarikat-syarikat klien, mungkin lagu untuk klien kita atau apa sahaja aktiviti yang kita jalankan setiap hari. Itulah sedikit ringkasan yang saya boleh sampaikan. Seterusnya, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada sesi yang seterusnya. Okey, itu dia sedikit penerangan pada CEO kita orang, iaitu apa itu Rima Production dan juga tim PMR06. So, bagi mereka yang ingin memviralkan ataupun ingin mendapat perkhidmatan kami, boleh call nombor di bawah ni. So, nombor di bawah ni akan call nanti. So, di situ kita akan bagi penerangan apa itu Rima Production. Dan nantikan kemunculan-kemunculan video-video dan pergerakan aktiviti PMR Promasteri. Itu saja daripada kami di location Warung Kak Mastura Nasi Goreng Sardin. Assalamualaikum.